down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Down. Need consumables. Marked a location. Enemy! Enemy down! Marked a location. I need consumables. Enemy! Enemy down!